Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri disahkan pulih daripada coronavirus. Beliau juga telah dibenarkan keluar daripada ward petang ini. Datuk Zulkifli bagaimanapun menambah, beliau telah dinasihatkan untuk tidak bertemu dengan sesiapa buat masa ini. Pihak Kementerian Kesihatan Malaysia KKM menasihatkan saya untuk mengutamakan rehat di rumah sehingga selesai Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Buat masa ini, saya disarankan untuk tidak bertemu dengan sesiapa. Justeru, sebarang pertemuan adalah melalui sidang video sahaja.